Hi, Assalamualaikum. Welcome to the Razib TV. So today, Masu, I'm going, as you guys know that Hakim nak keluar hari ni kan. I'm so excited sampai semalam tak boleh tidur langsung. Memang I cannot sleep at all. So I was like macam tengah dalam kepala otak ni macam fikir nak masak untuk Hakim nasi tomato, nak buat ni, nak buat tu, ada kena. So I have to arrange my schedule sebab nak banyak lagi baking, nak apa semua. So I have to nak masak nasi tomato, nak masak sotong goreng tepung. Lepas tu sekarang nak pergi nak fetch Hakim lagi. So I have to arrange my schedule. Tetapi so I was so excited. So now I'm going to pasar nak beli barang-barang untuk masak. Tapi I just receive Hakim's call. Dia kata jangan keluar rumah selagi dia tak call, sebab dia tak sure. Dia before dia keluar, dia kena jumpa dengan pegawai kesihatan. So today is Sunday. So dia tak sure whether dia dapat keluar hari ini atau besok. So I'm in dilemma. Kalau dia call, I tunggu dia call, I kena berkeluar. So kalau I masak, dia tak jadi balik, dan siapa nak makan? Oh my god, macam mana ni? Tak tahu nak buat apa dah sekarang. So I have to wait for him to call. So I have no choice. Tapi bahan-bahan masak tu I kena macam sediakan dululah sebelum masak kan. So kita tunggulah apa-apa, nanti Mama Su akan update. Okay, so stay tuned. Okay, so now we are on the way nak ambil Hakim ke hospital. Hakim call me, dia cakap, "Ma, I'm going to jumpa the medical person at 4 o'clock. So Hakim dah excited, dia dah siap kemas dan pack semua. So I terus call husband. So dia datang daripada bangsa. So now we are going to take Hakim. So hopefully dengan izin Allah, our journey will be smooth. I'm so excited, I can't wait. I tak tahu macam mana nak luahkan perasaan. Gembira ada, sedih ada. So hopefully everything will be okay. InsyaAllah. See you. Okay, this is where Hakim was warded at Hospital Sungai Buloh for 2 weeks. I nampak ambulans je, rasa macam seriau. Okay, so 2 minggu dia kat sini. Lepas tu after that dia transferred to Institute Kementerian Kesihatan Pelatih, something Pelatih ke Kementerian Kesihatan, is further up lagi. So kita pergi sana, I'm not sure where is it. So kita sampai. This is our journey to asrama. Asrama Pelatih where Hakim was quarantined. So this is the place. Kita cari Blok G where Hakim live. So now, dah berapa lama kita tunggu dalam kereta ya? 1 hour. 1 hour kita orang tunggu dalam kereta for Hakim tu keluar, tak keluar-keluar lagi sampai hujan dah. Hujan lebat, so still waiting inside the car eagerly for Hakim tu keluar. Tak tahulah bila dia nak keluar, kita akan tunggu dengan patientnya dalam kereta. InsyaAllah. Sampai hujan ni ha. Sampai hujan nangis tunggu Hakim ni ha. Payah kan? Apa perasaan you yang bila Hakim nak keluar? Happy, very happy. You happy?
kita dah 2 jam tunggu dekat sini, still tak ada bayangan hakim lagi. Dia tengah tunggu surat daripada Kementerian Kesihatan. So, waited patiently daripada tak hujan sampai dah hujan, sampai hujan pun dah berhenti. Kita still menunggu lagi. Tak apa, boleh tunggu lagi, sabar menanti kepulangan anak anda. Tapi tak sabar sebenarnya, macam yalah, dah 20 hari kan, rasa dia macam entah, macam tak sabar sangat kan. Sebab hakim pun dia tak sabar nak balik. Semalam dia dah telefon, dia cakap dia negatif, dia excited gila nak balik. So still waiting for him to come back, to keluar lah. So I cannot, I don't know lah perasaan mama tu nanti bila dapat jumpa muka dia. Rasa macam sedih kan? Tapi alhamdulillah, I'm so happy that he's back. So I still waiting for him. So hopefully kita tunggu lagi. Kita tak tahu sampai bila, sebab dia tengah tunggu surat daripada Kementerian Kesihatan untuk nak melepaskan dia keluar. Perasaan tu happy, alhamdulillah, syukur pada Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih pada you guys yang banyak mendoakan untuk Mama Su and Hakim. I really appreciate every single doa yang you all doakan untuk kita orang semua. So now, sementara tunggu tu, Mama Su tengah buat kerja actually. Because baking, I have to do it on my own. I kena beralas WhatsApp. Then I kena tulis satu-satu order semua. Kita tengok order banyak kan. So order semua, kita takut macam terlepas kan. Banyak sangat dia punya order-order semua. Mama Su nak kena buat semua. Siapa yang dah order, siapa ni semua. So, I have to do it on my own. So, nak dengan baking lagi sebab Mama Su tak ada helper. So, I have to bake, I have to balas WhatsApp, I have to tulis order, lepas tu kena arrange the runner and then everything lah, semua packing semua. So I really hope that you all bersabar kalau dapat lambat sikit, tapi I try to, you know, as promised, I also akan buat insyaAllah. Tapi thank you so much for you all punya order, I really appreciate it. So kita tunggu Hakim punya, kita tunggu Hakim kan, you all mesti tak sabar nak jumpa Hakim. I mean, I lagi tak sabarlah nak jumpa. Tapi you all banyak yang tertunggu-tunggu Mama Sunya update. I betul-betul rasa terharu sangat sebab you all macam really really macam seriously macam, you know, really make me feel like terharu sangatlah dengan you all punya WhatsApp, DM, Mama Su baca. I'm so like macam, ya Allah, bersyukur sangat that I have you guys, you know, untuk kuatkan semangat Mama Su. So kita tunggulah, tak lambat sangat ni Hakim. No, not yet, I still waiting for Hakim. Apa perasaan? Perasaan gembira dapat anak dapat balik. Perasaan dia lain tau. Kalau macam Hakim dan Aisyah balik pada London tu, perasaan dia lain. Ni perasaan ni, Hakim nak jemput Hakim daripada hospital kan, sebab dah 20 hari tak dapat lawat dia. You know, dapat contact saja. So Mama Su pun macam tak nak ganggu Hakim sebab I takut emosi dia. So I will wait for him to call. Alhamdulillah he call me every day and update me every day. Cuma macam kalau Mama Su call dia je, Mama Su tak nak lah dia terasa kan. So that's why, so kita tunggu Hakim, okay? Nanti Mama Su tunggu, takut dia call pula kan. Belum lagi, nanti Hakim mandi dulu eh. Hakim, are you happy? Ha? Alhamdulillah, syukur pada Allah. Syukur. You are finally back, Hakim? Yup. So, berapa orang boleh keluar hari ni? Syukur. Tak sure. Lebih pada 20. Hakim. Lebih pada 20. Oh, iya ke?
ramai. Tadi so you excited? Ya. Yeah. Thank you. Dah masak ni eh nasi tomato ke? Okay. Alright. Malam ni Hakim boleh puas-puas tidur kan? Tak apa Hakim, balik Hakim buka baju semua, sudah dalam laundry. Hakim mandi puas-puas, best-best ni mandi. Okay. Mana tenung ke Hakim puas-puas Hakim? He's back. Alhamdulillah anak mama is back. Tak dalam guru ya? Sayang. Mama. You miss me? Miss. Banyak? Banyak. Yeah. I can just tenung your face, you Kim. I can just tenung your face. Masalah. Kau saya rindu dekat you. You tak rindu kat mama ke? Rindu. I just wish I can hug you now, you know. Mama cuma macam I don't want to what they call that call you every time. I wait until you call sebab mama takut kadang-kadang awak tak ada mood ke, awak down ke, mama tak nak macam put lagi, you know. You understand? So you balik ni je you terus mandi ke? Today, Mama Su nak masak untuk Hakim request. You nak sotong goreng tepung. So, this is the tepung. Kita campur dengan black pepper sikit dengan garam. And kita salutkan dengan apa tu panggil? Telur. And this is the tepung gogi. This is the tepung gogi yang kita pakai untuk sotong goreng tepung. And then, untuk Aisyah kena jugalah masak kan. So, I use this cream of mushroom untuk dia punya beef ball. So sekarang kita masak tomato. Nasi tomato is done. So kita nak masak ayam masak merah. Okay now tengok eh, ni tengah goreng. Dia sotong. Dia goreng dulu. So, kita nak buat meatball. Okay. Mama masak nampak? Mama masak untuk awak? Yep. Okay, how many kg you lost? 13. 13 for 20 days? Alhamdulillah. 13? You lost 13 kg? And I just body tak katil. Alhamdulillah. What you miss the most? Pasi. Hakim. Mom's cook kan? My cooking kan? Ya, Mama cook. Mama cook. Huh? Mama cook. Pasi or Mom's cook? Mama cook. You sure? Ya, mana pasi? Tak tahu. Ni, Hakim dia rindu sangat. Dia dah makan half of it. Nanti dia lapar sangat. Okay. Okay. So, ni kita tengah goreng lagi. Bagi dia garing. And this is the meatball. Mushroom meatball. So, this is the meatball. So, sorry. Mama saya tak dapat nak bagi resepi sebab I'm in rush. In hurry sebab tunggu Hakim keluar tadi pun dah kat dalam kereta almost 2.5 hours. So balik cuma rush terus nak masak untuk budak-budak for dinner. Okay. Kita dah masak. This is sotong goreng tepung Hakim nak. This is for Aisyah. Meatball mushroom. And this one is for Hakim. Nasi tomato. So sempat masak untuk dinner. Allah di anu kada